tapi letak tengah-tengah lah. Betul letak tengah-tengah. Tengah-tengah saja. Ni. Cuma nak welding. Kan awak pada dalam kudakan awal tesis. Awak nak welding macam mana? Dia terlampau tinggi, keadaan tak terlampau tinggi, so dia jadi problem, tahu? Katanya kalau sepatutnya awak kena remove lah. Ok, Camelia eh, Camelia. Kalau anak saudara saya Camelia, kita orang panggil Camelia ucuk. Oh, Allah. So macam nak kena panggil ucuk ke? Aduh, mak. Dia sebagai segera musuh. Sama lah dengan Camelia ni. Apa? Tak tahu. Wah. Lagi next. PCD, control buoyancy device. Control. Apa tu scuba? Selam. Self-contained underwater device. Ready? Underwater discard. Ready? Apparatus. Okay, it's hot.
Kalau tak start, dia lekat, goyang je, ataupun kosong. Dia tenang. Okey lah ni, boleh. Yang penting awak boleh nak mulakan up. Saya nak tahu awak nak mulakan up macam mana. Ha, dah tahu dah nak mula. Dah mula up. Kalau dia berdekat macam mana? Itu dia semalam kaki. Oh, yang tu. Datang. Video-video. Video-video. Ain orang last ye, kena cek bilik. Kau tak boleh.
daging salad. Wah. Faisal, pengalaman saya dekat sini adalah dapat welding dalam keadaan yang baru, iaitu menyelam sambil menyelam dalam air. Experience dia sangat luar biasa lah, sebab dia baru, kita bernafas dalam air lagi and kita welding lagi, so it is a good experience and a good skill lah to develop. So that's all from me. Okay, one word, one word. Mantap. Mantap. Thank you. Okay, hi, assalamualaikum. So pada siapa yang berminat nak ambil kursus introduction to basic wet welding, boleh datang ke sini. You wet. Ini yang mesti best. Tak payah tu bertanya kawan-kawan yang dah masuk sebelum ni. You wet, the best.